This call is now being recorded. Okay, Assalamualaikum. Good morning. Sekali lagi. Ya, yeah, Syamim, ada apa? Okay, nampak paparan saya? Nampak, Madam. Okay, terima kasih. Okay. Thank you for respond. Tolong respond ya seorang. Tak apa cakap okay tak okay macam tu je. Bukan tanya soalan lagi kan. Okay. Alright. So hari ni kita masih lagi akan sambung Russian Kinetic subtopik uh, Subtopic 1.1 daripada previous lesson. Uh, Saya masuk sikit. Okay, daripada previous lesson, ini yang awak belajar. Kita dah, uh, at the end of lesson, saya dah bagi tahu apa yang dah belajar. So, hari ini, kita nak sambung Hari ni 12 hari bulan 1 saya akan sambung dekat sini. Uh, ni ha. Nombor 2 dengan nombor 3. Okey. Cara nak tentukan rate. Okey, semalam kita dah belajar cara nak tentukan rate melalui initial rate method. Okey. Cara nak menentukan order of fraction. Okey, nak menentukan order of fraction, order of fraction adalah hasil jumlah x dan y. Kalau dia ada dua jenis return, kalau dia ada satu jenis return saja maksudnya x saja. Okey. So saya gunakan uh, unknown x dan y. Mungkin bila awak belajar buku lain atau berjumpa dengan orang lain, mungkin dia tak gunakan x dan y. Mungkin dia pakai ab ke rs ke ikutlah asalkan dia adalah unknown. Okey. So semalam kita dah belajar cara yang pertama nak tentukan order of operation ataupun jenis reaction terhadap sesuatu kompak adalah melalui initial rate method. Okay, kita tengok balik latihan semalam. Sampai sini kan? Okay, sampai sini latihannya. Okay, semalam saya ada bagi tahu saya ada tersilap install data, data dekat sini kan? Mana dia? Mana tak saya compare? Okay, dekat nak cari nilai Y. Nak cari nilai Y ni, kat sini. Dekat sini saya dapat 4 empat ni sebenarnya bila saya compare kan 5 dengan 1 ha, ni saya tersalah ambil 5 dengan 1 kiraan saya dekat buku lain ok so bila saya bahagikan sebenarnya kalau kita ambil 5 dengan 3 uh, 28.8 bahagi 12.8 12 dekat sini adalah 2.25 dekat sini 1.5 kot so jawapan dia akan masih lagi dapat 2 Okay, ada yang tanya saya boleh tak kalau saya nak compare apa beza compare 53 dengan 51 Tak ada masalah untuk compare mana-mana pun selagi uh, kita boleh cari nilai y okay, kenapa saya kata tak ada masalah okay, kalau saya compare 53 53 saya masih lagi boleh cancel nilai x untuk saya cari nilai y Kan okay. kalau saya compare 51 Tengok, uh, saya masih lagi boleh cancel nilai X untuk cari nilai Y. Tak kisah mana-mana. Jawapan Y tu mesti sama. Okay. Okay. Semalam, saya dah minta awak buat soalan nombor 4. Okey, Soalan ni kan. Okay. Dah buat ke belum? Dah buat ke belum? Saya anggap dah lah ya. Dah. Okay. So, okay. kalau awak dah buat, mari kita semak jawapan dia. Ini nombor satu soalan tutorial. Eh. Soalan tutorial ni saya dah masuk siap-siap. Saya nak tengok. Tutor nombor empat. Okay. Kita tengok tutorial nombor empat. So, soalan yang pertama adalah Direction uh, of nitric oxide with hydrogen pada suhu berikut ini equation dia. Okay, the following data was collected. So, dia ada bagi table data. Then, dia kata, based on the data, determine rate law. Okay, satu lagi istilah, selain daripada kita guna istilah rate law, ada setengah buku dia guna rate equation. Okay, rate law dengan rate equation adalah benda yang sama. Jelas eh? Okay, rate law adalah rate sama dengan K kuasa A. Okay, so dekat sini untuk tentukan rate law berdasarkan equation di atas. Rate law ditentukan berdasarkan equation. Kita ada dua jenis reactant. So awak kena tulis dulu. Rate sama dengan K, concentration NO kuasa X, concentration H2 kuasa Y. Okay, diingatkan lagi sekali bahawa nilai X dan Y bukanlah datang daripada stoichiometri. X dan Y adalah nilai yang kita kena calculate daripada data. Okay, so untuk mencari nilai X, okay, untuk cari nilai X, katakan nak cari nilai X sama dengan berapa, okay, awak compare eksperimen apa dengan eksperimen apa. Siapa bagi siapa. Untuk cari nilai X. Seorang bagi jawapan, nak compare apa dengan apa untuk cari nilai X. Okay. Eksperimen 2 dengan 1 2 dengan 1 Okay, terima kasih. That is a good answer. Dua compare dengan satu. Ambil nilai besar bagi dengan nilai kecil. Okay, so saya akan buat dekat sini. Okay, saya ulang sikit saja. Yang then yang lain awak boleh teruskan. Ha? So biasanya saya uh, kita salin balik lah. Okay. H2Y. Mirip okay. bagi dengan Eksperimen daripada data satu. Okay. So eksperimen daripada data dua. Rate-nya adalah lima. Okay. Dekat sini. Cari nilai X. Okay. Sepuluh darab 10 negatif 3 kuasa X dengan 2 darab 10 negatif 3 kuasa Y bahagi dengan 1.25 darab 10 negatif 5 sama dengan K 5 kali 10 negatif 3 kuasa X dan 2 kali 10 negatif 3 kuasa Y. Okey. So daripada sini kita akan cancel nilai yang sama. Okay. So hasil pembahagian ini awak akan dapat apa ya? Dekat sini dapat berapa? 5 bahagi 1.25. 4. Okay. Sini 4, sini sama dengan 2. Kuasa X. Okay, so tinggal macam ni and then awak boleh selesaikan sama ada kalau awak tak boleh selesaikan, awak boleh buat log. Log 4 sama dengan X log 2. Okay, kalau daripada atas ni awak dah boleh selesaikan, awak terus tulis X sama dengan 2. Okay, sebab dia punya markah, okay, dari segi markah ya, markah adalah gantian nilai. Ni pun kadang-kadang ada, ambil satu, gantian kita tulis persamaan. Di sini ada satu, satu, Uh, apa yang kita nak compare, gantian nilai dan jawapan akhir terus. Jadi macam tu. Okey, itu untuk nilai X. Okey, kemudian untuk nilai Y, untuk nilai Y compare apa dengan apa? Untuk nilai Y, compare antara jawapan seorang? 3 dengan 2. 3 dengan 2. Thank you, 3 bahagi dengan 2 So awak teruskan masuk data, awak akan dapat Y sama dengan 1 Betul? Okay, so kemudian uh, ada satu lagi tambahan Selepas kita dah tulis yang ini, kita dah tulis ini X sama dengan 2 Ini Y sama dengan 1 Ada satu lagi uh, tambahan ayat Okay, awak boleh rewrite kat bawah sini Sebab ada soalan yang dia tanya macam ni What is the order with respect to? So, untuk menjawab with respect tu, kita akan tulis macam ni. Thus, does, Thus, uh, does the reaction is Saya tulis kat bawah lah. Sini sempit. Eh. Kita dapat nilai X, so tambahkan ayat. Thus, the reaction is second order with respect to Aksi adalah untuk NO kan? With respect to NO. Okay, tambahkan ayat. Selepas kira nilai X, tambahkan ayat. Okay. So, kenapa saya kata second order? Sebab second order tu adalah X to 2 terhadap siapa? Terhadap NO belum lagi overall lah, belum lagi overall order. Order terhadap dulu. Second order sebab dia X tu kuasa 2. Eh sorry, X tu adalah 2 with respect to NO. So kalau kita nak buat ayat untuk Y, tulis Thus the reaction is first order sebab Y tu satu terhadap siapa? With respect to H2. Okay. First order with respect to H2. Terhadap H2. Terhadap hidrogen. Okay. Tetapi dia belum lagi menjawab soalan A ni. Sebab dia minta rate law. Bila kita dah dapat tentukan nilai X dan Y. Awak perlu rewrite. Thus. Rate law. Sama dengan K. NO kuasa 2. Y kuasa eh, eh, Y pada Siapa tadi? H2 H2 kuasa 1 Dekat sini barulah kita boleh claim full mark Selepas kita dah penuhkan Sebab ada satu kesalahan yang Dia dah kira nilai X dan Y tetapi dia terlupa rewrite Terlupa rewrite dia tidak menjawab soalan ni Okay, kena rewrite selepas kita dah dapat nilai X dan Y. Okay, sekiranya saya tambahkan soalan Nasi katakan kat sini overall order Okay, overall order adalah X tambah Y iaitu 3 So soalan ni adalah third order Tidak balas di atas adalah third order Sebab 2 tambah 1, 3 Okay Alright, seterusnya pengiraan rate constant Okay. pengiraan rate constant saya dah bagi tahu uh, kelas sebelum ini, saya cadangkan awak ambil eksperimen yang pertama. Sentiasa gunakan nilai daripada first assignment. Okey. So, kita nak mengira rate constant, saya kira kat bawah sini. Okey. Ganti balik. Uh, rate sama dengan KNO kuasa 2 H2 kuasa 1 Katakan uh, by using data eksperimen 1. Okay. Rate dia 1.25 darab 10 negatif 5. K okay, tak tahu berapa. NO 5 darab 10 negatif 3. Kuasa 2. Uh, hidrogen 2 darab 10 negatif 3 kuasa 1. So berapakah nilai k? Okey, siapa dapat nilai k boleh share jawapan? Azrul Hafiz boleh share jawapan dengan saya? 250 m^-2 s^-1. Okey. 250 M negatif 2 S negatif 1 Betul Semua dapat ke? Semua dapat kan? Okay So berhati-hati dengan unit Unit di belakang ni Okay sebab uh, sebelum ini unit yang saya ajar adalah zero First dengan second Unit yang second tu adalah M negatif 1 S negatif 1 Disebabkan ini adalah third order Pembuktian unit tu awak kena uh, buat sendiri Saya dah tunjuk kelas sebelum ni So dia adalah M negatif 2 S negatif 1 Betul Okay So kalau awak berjaya buat ni Very good Maksudnya awak sedang berada dalam track yang betul Okay Bagus Seterusnya kita semak jawapan yang uh, nombor 5 Okay jawapan nombor 5 ni yang ni pun awak buat sendiri juga. Saya nak bagi jawapan saja. Cumanya, beza soalan 5 dengan soalan yang mula-mula ni, ini dia minta red law. Dia tak sebut uh, with respect tu. Tapi saya tambahkan ayat respect tu. Yang ini, dia memang minta uh, order with respect tu. So, untuk menjawab order with respect tu, Kaedahnya sama. Iaitu kita nak cari order terhadap uh, terhadap kompon yang pertama dengan kompon yang kedua. Maksudnya, kena cari nilai X dan Y juga. Okay, cari nilai X dan Y. Perbezaannya adalah perlu. Waktu hmm. wajib ada ayat ni. Ayat ni wajib ada. Untuk menjawab soalan with respect tu Okay. So awak teruskan pengiraan. Okay. Saya share jawapan saja. Okay, Mula-mula rate sama dengan K. Tulis yang ni dulu. CH3. CHCl. CH3. CH3 X. Kena tulis yang ni dulu. Sebab kita nak tujukan siapa X, siapa Y. Then awak pun buat calculation. Buat calculation. Okay, untuk cari nilai X adalah kita compare. Kita compare apa ya? Cari nilai X. Tiga dengan satu kan? Okay, so saya compare eksperimen tiga dengan satu. Awak buat pengiraan. So awak akan dapat nilai X sama dengan 1 Kalau saya salah betulkan okay. So nilai X sama dengan 1 Disebabkan dia minta respect tu tulis ayat Okay thus This reaction Is first order With respect to Siapa yang yang kita clarify untuk X tadi X tu adalah untuk CH3 So CH3 CH, CL, CH3. First order terhadap first compound. Okay. Calculate pula nilai Y. Compare. Experiment 2 dan experiment 1. Sama pun buat pengiraan. Y awak dapat 1 juga kan? Okay. Lagi sekali ayat dia. Thus. This reaction is first order with respect to sodium hydroxide. Okay, first order bagi setiap satu. Tetapi overall order ni nanti adalah tiga. Overall kita kom kita jumlahkan. Okay. Then nak menulis itu cukup sampai uh, ini je lah. Tapi biasanya kita akan tulis balik semula. Okay, rewrite balik. K sama dengan CH3 CH Cl CH3 kuasa 1 dan NaOH kuasa 1. Ini soalan bila ni? Okey, sebab dia minta dekat sini write the rate equation. Okey, lagi sekali write the rate equation adalah kita menulis rate law. Okey, lagi sekali rate equation adalah rate law. Benda yang sama. Okey. Boleh ya? Dapat ya? Syakila dapat? <coughs> Mana Syakila? Syakila Apa saya tak nampak nama penuh Nampak Syakila je Syakila ada ke tu? Okay, tak jawab ni. Tak, tak apa, tak, tak jawab. Saya panggil. Saya nak remove je lagi. Okay. Alright, so selesai lah bahagian initial rate method. Okay, seterusnya adalah kita nak melangkah kepada objektif yang berikutnya iaitu nak menentukan order of ration melalui rate constant. Okay, tengok sini balik. Cara kedua, Menentukan order adalah melalui kita tengok unit of rate constant K. Ini daripada previous lesson. Rate constant K and its value depends on a specific relation. So kita akan dapat order yang ini. Okay, unit 4K. Kalau dia adalah zero order, unit dia adalah M over time. Kalau first order dia adalah time uh, negative 1. Second order adalah M negative 1, time negative 1. Untuk lebih mudah, kalau kita gunakan second, kalau zero order M S negative one, first order S negative one. Uh, kalau kita guna second order M negative one S negative one. Kalau diguna second lah. Okay, so macam mana ataupun bila kita nak gunakan maklumat ni? Okay, contoh katakan ada soalan di bawah. What is the half-life of N2O5 if it is decomposed with a rate constant of 5.7 negative 4 per second. Okay, apabila kita baca ayat ini, kita nak kena mengira half-life. Half-life dia ada formula. Formula half-life. Formula half-life. Half-life ada formula. Formula half-life pula ada tiga jenis. Iaitu okay, kita ada first order punya formula, second order punya formula, dan zero order punya formula. So kita nak guna formula yang mana? Nampak? So untuk menentukan formula mana kita kena gunakan, kita kena tahu reaction ini jenis order apa? Reaction ni order apa? So macam mana kita nak tahu jenis order yang uh, tindak balas ni? Satu maklumat yang kita boleh gunakan adalah kita tengok rate constant dia. Tengok unit dia. Sekarang ni unit dia adalah per second. Bermaksud tindak balas ini adalah jenis order apa? Tolong jawab seorang. Apakah order tindak balas ini? order. First order. Yes, thank you very much. First order. Sebab apa first order? Sebab unit dia adalah per second. Okay, kalau first order, maka untuk menentukan formula half-life, kita ambil yang first punya lah. Okey, half life untuk first punya adalah ln 2 per k. So gunakan formula ni untuk buat pengiraan. Jelas. Sekiranya awak gagal menentukan jenis order, maka awak akan memilih formula daripada half life yang salah. Okey, sebab tu saya kata kena tahu ni a unit k dan juga kena ingat formula-formula yang kita dah buat pada previous lesson. Jelas. Okay. So ini adalah kaedah yang kedua untuk menentukan jenis order tindak balas. Next, kaedah berikutnya. Okay, boleh ikut nak? Kalau ada apa-apa tanya ya. Okay, kaedah berikutnya adalah dengan menggunakan T-half method e half life adalah half life nah e half ni is half life kita nak gunakan half life method half life method yang nak kita nak gunakan adalah dengan menggunakan kaedah graf half life method kaedah graf okey saya nak patah balik dekat depan Sekejap ya patah balik dekat depan pada bahagian kita buat kotak hari tu mana dia Hmm, mana half life punya tak dia kotak cari sah kotak tu hmm mana dia hilang eh okay. Ah, ha ni ini half life Okay, so dekat half-life ni Satu kita kita ada formula untuk pengiraan Okay, kita ada formula untuk pengiraan, satu. Kedua, saya ajar half-life graph. Okay, half-life graph ada tiga jenis. Kita ada, uh, sorry, ada tiga pattern. Dia mesti plotkan A versus T. Semua akan plot A versus T. Cuma patternnya berbeza. Satu pattern, kalau zero dia lurus ke bawah. Kalau uh, zero, uh, sorry, first dengan second dia akan curve. Okay, so awak kena hafal yang ini satu hafal bentuk. Kedua hafal kalau dia bentuk dia mesti uh, turun ke bawah x dengan 1/2x beza dia punya first dengan second half life. Kalau dua-dua curve satu beza di x x satu lagi beza di x 2x. Okey. So macam mana kita nak gunakan benda ni? Kita tengok balik kat bawah. Mana dia tadi? Okey, half life method. Caranya adalah, bila dikata using graph, awak kena plotkan. Plotkan concentration against time. You have to plot. Tak boleh uh, sketch sebab sketch dia tak akan tepat. Biasanya kita kena plot. Okay, so awak pun plot lah. Dia akan bagi data. So, katakan awak ada data. Ada table data. Dia akan bagilah data pada certain-certain time A dengan T. So, awak pun plot. Plot-plot semua. So, kata kalau hasil plot awak, awak dapat uh, apa ni garis lurus ke bawah. So dia mungkin adalah zero order. Kalau awak dapat kedua-dua uh, awak plot tadi dapat curve. Dapat curve. So bila curve dia akan confuse satu ke dua. Kan? Okay, cara nak tentukan adalah kita tengok beza half-life pertama dengan beza half-life kedua. Kalau bezanya sama itu adalah first. Kalau bezanya berbeza dia adalah second. Okay. kita tengok contoh. Okay, contoh di bawah okey baca dulu data tu okay, tengok dekat sini dia kata the following the following results were obtained from an experimental investigation on a dissociation of dinitrogen pentoxide so dia bagilah concentration dengan masa dalam minit plot a graph of concentration against time. So, I'll plot lah. From graph, determine order of reaction. Okay. Order of reaction, kalau kita ada data, kita boleh cari melalui kaedah compare value. Kalau kita ada unit, kita boleh tengok unit. Tapi dalam ni, unit tidak ada dan kita tak ada data yang mencukupi untuk kita compare. So, dia perlu plot graph nak tentukan order. Sama so, pun plot lah. Awak plotkan A, A lawan T. So bila kita plot, dia dapati bentuknya curve. Okay, curve mungkin first ataupun second. So untuk tentukan yang betul, okay, katakan ini adalah first, uh, ini adalah A, A node dia kan? A initial dia. So separuh daripada ini kan katakan 170. Separuh daripada situ adalah dekat sini. So kita turunkan ke bawah. Dapat satu half-life. Okey, ambil separuh daripada ini pula, separuh daripada nilai dekat sini. 95, 90 ke sini. Lepas tu ambil dekat sini. So separuh daripada ni, 45. 50, 45 okey, ikut tengoklah berapa nilai dia, ambil nilai dekat sini. Okey, apabila kita compare, nilai dia adalah sama, so dia adalah first order. Kita tengok kat bawah. Based on the above graph. Okay time taken for the concentration of dinitrogen pentoxide to change from this to this is 20 minutes. 20 minit dekat sini. Perubahan dia daripada nilai 176 kepada separuh nilai 176 tu 88 ni adalah sebanyak 20 minit. Perbezaan yang pertama. Okay, In Ingat half-life adalah concentration asal berubah separuh daripadanya. So 176 bagi 2 dapat nilai ni. Okay. Kemudian kita ambil pula second half-life. Time taken for the concentration of ini, ini yang second half-life punya, sebagi 2 dapat 44. Ini nilai juga adalah 20 minit. So dia adalah sama. S dan x. Okay. Maka the half-life of the is constant. Sama. Does and does not depend on the issue concentration. Thus above is first order ambil macam tu saja. Kalau dia sama, first order. Okey. Kita kena plot dia. Ini okay, ya. Ada apa-apa nak tanya sampai sini? Tak ada lagi. Okey tak apa saya teruskan. Ni kita ambil teori dulu. Okey. Cara yang ini yang terakhir ke? Okey cara terakhir. Iaitu itu yang keempat cara keempat untuk menentukan order adalah melalui linear graph method. Okey. Sila uh, highlightkan linear graph method ni sebab ini memang favorite. Favorite question. Okey. Uh, biasanya kalau dalam exam uh, dia akan minta plot graph dan graph yang kita plot tu selalunya jenis linear. Jaranglah kita plot half-life. Kalau awak tengok past year rasanya half-life ada satu soalan saja Selalu plot graph half-life. jarang. Jaranglah. Banyak kali kita buat pengiraan. Okay. So okay, saya akan lebih concentrate pada linear graph method. Okay. So dengar betul-betul. Linear graph method ni kita akan gunakan integrated rate equation. Okay. Integrated rate equation. Fokus kepada inilah integrated rate equation. So, nanti integrator equation ni saya patah balik dekat previous punya uh, lesson pada jadual. Mana jadual tu? Okey, tengok dekat sini. Tengok sini. Okey, ini yang dikatakan linear graph method menggunakan integrated rate law equation. Integrated sebab kita gunakan formula ni yang ada KT KT belakang ni, ini kita panggil integrated rate equation. Okey. Linear graph dia disebut linear tu sebab semua graph yang kita plot nanti akan bergaris lurus. 1 2 3 ini pun garis lurus. So kita panggil linear graph method. Dia tak ada lengkung langsung. Okay. So saya akan saya ajar dekat awak ada dua graph. Satu graph satu graf di mana y dia tu agak panjang. Y dia tu agak sukar untuk kita kira sebab banyak data kita kena insert. Tetapi semua value dia melalui origin. Dia akan start daripada bawah. Pattern yang pertama. Okay, semua positif dan semua melalui origin Cumanya kiraan Y tu agak complicated okay. Kaedah kedua adalah uh, Dia linear juga Semua dua turun ke bawah Tapi satu lagi dia naik ke atas Saya lebih suka kaedah ini Sebab nilai Y kita tidak terlalu complicated Dia akan bagi senang, senang nak kira Okay, kita guna A Lawan A dengan satu per A saja. Saya lebih prefer yang ini Okay, yang kenapa kita sebut linear graph method Sebab apabila awak plotkan Graph, awak ada data, awak plot data okay, Katakan dat Soalan itu adalah first order Okay Tapi bila awak plot Awak dapat uh, graph tu menaik macam ni So dia bukanlah first order Dia maybe second order Dia kena tengok jenis graph yang awak plot okay. Kesimpulannya adalah Awak kena hafal pattern graph Okay, nanti kita tengok soalan senang sikit Kita pergi bawah balik saya cakap laju ni awak boleh faham ke? Kelas? Respon tak seorang? Boleh, boleh. Ya? Ya? Boleh, boleh. Okay. So saya baca dulu yang ni. Okay, terima kasih. Okay, yang pertama, ia menggunakan integrator. Eh, ada apa kat sini? Okay, saya baca dulu yang ni. It is used when the reactor concentration at several time intervals are known the detention may be done by mathematically or graphically. Okay, dia ada dua kaedah juga. Satu secara mathematically, satu secara graphically. Okay. Uh, saya nak pergi pada mathematically dulu. Untuk mathematically, the method is quite tedious. Uh, agak agak banyak kerja nak kena buat lah. Kena, kena, ini kaedah cuba jaya. It involve calculation for rate constant using all the rate laws starting with zero uh, until a constant value is obtained. Okay, kaedah grafikal adalah untuk mendapat nilai uh, linear graph method. This, is met uh, this method is also quite tedious. It involves plotting all the great, uh, all the rate loss until a graph linear is obtained. Okay, kita nak tengok yang pertama dulu iaitu kalau kita nak guna kaedah matematikal. Okay, ini contohnya. Okay. Katakan dia bagi data. Okey, tengok betul. Baca dulu. <coughs> okay, The following data to determine the order of reaction. Okey. Sebelum ni awak dah belajar dua kaedah. Satu dengan menggunakan initial rate. Boleh tak guna? Tak boleh sebab data kita tak cukup untuk compare. Kita tak boleh guna kaedah initial rate. Kaedah kedua gunakan nilai tengok ni unit. Unit tak ada. So tak boleh tentukan. So dekat sini dia minta pula. Okay nak guna half life. Okay nak boleh tak nak pakai half life. Sebab ada A lawan T tu boleh kita plot. Tetapi soalan dia. Using linear graph method. Using mathematical method. Saya so tak boleh gunakan half life method. Sebab soalan dia minta macam tu. Okay so macam mana nak selesaikan kalau kita nak guna mathematical, mathematical method. Caranya adalah ini yang kita kata quite idea sebab kita kena cuba jaya. Okay, daripada rate law equation integrated tadi, ini integrated equation tengok dekat sini. Okay, okay, caranya adalah awak kena subjekkan k, make a new table data with k as a subject for all rate laws. Ini untuk zero, ini untuk first, ini untuk second. Okay, subjekkan k. Okay. ingat balik formula kalau untuk 0 dia adalah A0 tolak A sama dengan KT. So kena subjekkan K ni. So dia akan jadi macam ni. Okey, Subjekkan K kemudian kena kira pada setiap satu masa. Ya, pada T sama dengan kosong, pada T10, pada T20 dan pada T30. Buat untuk semua order. Buat untuk zero, first dengan second. Sebab tu kita kata quite tedious method sebab kita kena cuba jaya. Okay. Kenapa kita perlu kira semua method sebab kita nak tengok hasil pengiraan kita nilai K mana yang memberi nilai yang constant. Okay. daripada data ni yang mana nilai K dia lebih constant? Data daripada mana? Mana yang constant? Kelas. ada. Yes. So kalau kita tengok first order, dia constant. 0.001, 0.001, 0.001. So nilai dia constant. Okay, nilai K yang constant itulah merujuk kepada order dia. Okay, so thus this reaction is first order. Because it has a constant value of K therefore rate sama dengan k a kuasa 1 sebab ini kebetulan dia memang soalan a kan so gunakan a lah nampak so awak kena ada table asal kena buat table baru jadikan k sebagai subjek bagi setiap satu order tengok order nilai k yang constant itulah ordernya jelas okey dapat ya okey ini kalau kita guna mathematical method, kaedah matematik Okay, next is graphical method, jadi kita rehat nah, saya nak habiskan graphical method Okay, graphical method pun adalah uh, method yang quite tedious juga sebab dia memerlukan banyak pengiraan, ok patah balik kepada soalan, ini soalan dia ini soalan dia dia bagi data ini je Kemudian dia kata by using graphical method Linear kot, linear, linear graph method uh, Determine the order okay. So apabila kita nak buat graph okay, Awak kena buat table baru New table data By using integrated rate loss for all rate loss So kita ada 0, first dengan second Okay, graph ini, ini dia punya Y Y, Y, Y. So kita, saya ambil data ni. Ini Y, ini Y dia, ini Y dia. Ini maksudnya yang data ni, table ni dia buat, dia nak ambil yang semua lalu origin. Sebab Y dia complicated banyak. Okay, so dia, dia akan, dah, dia dah buat data ni, kemudian dia plot. Plot semuanya. Okay, dia akan jadi kaedah yang ambil masa yang lama sebab awak perlu plot tiga jenis graf. Okay, kenapa nak kena plot sampai tiga? Kan? Kerana kita nak tengok order dia. Okey, awak plot yang pertama. Plot yang pertama dapat curve macam ni. Dapat curve. Sedangkan secara teorinya kita belajar tadi dia tak bentuk curve, dia mesti straight. Jadi dia tidak memetuhi, mematuhi, teori. Maka kalau dia tak patuh teori, dia bukanlah order yang kita nak. Okey. So awak plot pula graf first order. Okey, straight line. Nampaknya dia mematuhi teori. Mungkin dia adalah jawapan kita. Okey, tak apa. Kita tengok pula second order. Okey, second order awak plot, dia dapat curve ke atas sedangkan secara teorinya dia mesti lurus ke bawah. So ini adalah bukan order yang kita cari. Jadi, disebabkan kita dapat first order yang garis lurus, maka order tadi adalah second order. Sebab dia mematuhi teori di mana dia dapat garis lurus. Maka jawapan dekat sini, does the relation is first order? Kenapa? Because the linear graph is obtained. Sebab kita dapat graph yang linear. Linear graph is obtained. Boleh? Okey. Dapat ya? Okey. Itu cara dia kita tentukan melalui graf. Okey. Ada apa-apa nak tanya setakat ni? Ada satu lagi soalan? Nak tanya apa-apa tak? Tak ada. Okey. Saya nak bagi satu tips. Okey. Katakan dalam exam. Exam sebenar. Okey. Masa yang awak ada. Kalau tak salah saya kalau paper tu 2 jam jam setengah ke dua jam macam tu lah Okay Awak nak selesai nak plot graf ni Satu jam kan ha. Sebab kita uh, anggap apa maksudnya Masa yang diambil untuk plot satu satu graf pun saja Dah makan masa yang sangat lama Ini kan pula sampai nak plot tiga graf Semata-mata nak tentukan jenis ordernya satu, satu markah dua markah tu je Okey, Caranya adalah tipsnya adalah Ni tips nak Okay Tak payah plot tiga graf Tak payah plot Okay. Awak, awak buat data jangan guna yang ini sebab ini agak sukar ambil yang A saja A dengan log A tu kemudian hmm. awak cari nilai K dia. Awak cari nilai K. Awak tak yang tu cari nilai K ni kira dengan kalkulator sebelah kertas conting saja cari nilai K ambil tiga data pertama tu cari nilai K. Kalau zero order tu constant yang maksudnya itu adalah order dia. Lepas tu baru awak plot. Kalau first order tu constant itu adalah order dia baru awak plot. Ha, jadi dia akan save time. Kita cari K dalam tiga point, dia dapat sama, ha, baru kita plot yang itu. Kalau tidak nanti nak kena plot tiga graf. Okay, itu exam lah nak cepat. Tapi kalau latihan, mesti plot tiga graf. Okay, untuk belajar. Okay, next. How to calculate rate constant K from graph. Okay. Seterusnya, apabila awak dah dapat nilai ni, Okay, biasanya soalan akan bersambung. Lepas dah dapat nilai, dah tentukan order, kita nak cari nilai K. Kita tahu bahawa nilai K boleh dicari, dicari melalui gradient. M sama dengan K. So, sekiranya dia adalah, ini contoh apa? Ini contoh, ini contoh zero order. So, cari M melalui K. M tu macam biasalah. Okay, M adalah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. M sama dengan Okey, dapatlah nilai rate constant dia. Okey. Alright, jadi kerja awak adalah. Okey, ini soalan tutorial nombor 6. Okey, cuba tengok soalan ni. Okay. Okay. Saya bagi masa 5 minit untuk awak bacakan kejap. Okay, soalan dia adalah The data listed in the table below Were obtained from the following decomposition A to products So dekat sini dia dah bagi tiga jenis data Iaitu yang merujuk kepada A lawan T non A lawan T Dan satu pun A lawan T Okay, soalannya Establish the order of reaction by graphical method. Okay, tentukan order dengan menggunakan graph method. <coughs> okay, soalan saya adalah, saya nak seorang bagi cadangan macam mana nak buat soalan ni. Tolong bagi cadangan, saya nak selesaikan soalan ni, apa benda yang awak kena buat. Siapa nak cuba? nak cuba ni? Tak nak saya panggil nama lah ya. Saya lupa nak letak apps yang panggil nama. Nanti nak letak apps tu. Okey saya nak uh, nak menyeru Murzani. Murzani. Mana Murzani? Ya Madam. Tak jawab kan saya? Ha ada. Okey. Uh, bagi cadangan macam mana nak buat nak tentukan order melalui soalan ni? Ha. Um, yep. Cepat saya cerita lama ni. Panjang panjang saya punya story tadi ni. Saya nak selesai ni. Apa kena buat ni? Buat, dem, dem. Ha, buat apa? Nak kena table. buat apa ni? Buat table? Lepas tu? Table dah ada dah. Ha, cepat. Upload graph. Kalau depan saya kena cubit dah ni. Dia jawab tak? Oke, okay, plot graf apa? Linear media. Nak plot graf apa? Apa? Awak tak clear lah. Graf linear. Tak clear lah ini ni saja buat lagging ke apa ni? <laughs> okey okey tak apa. Okey, graf ini antara apa dan apa? Berapa graf dan apa? Apa lawan apa? Hmm, cepat. Okey, saya tanya orang lain pula. Uh, Ong Kai Jian. Nam Ya Nam. Ya, nak buat apa ni? Buat okay, tiga graf. Lepas tu graf pertama. Okey, tiga graf. Okey. Hmm. Concentration A against time. Um, okay. Graph kedua, betul. Graph kedua, loan concentration is against time. Okay. Graf ketiga, one over concentration against time. One okay. over. Thank you. A, time. Okay, betul kata kajian tadi. Kita kena plot tiga graf. Thank you kajian. Okay, plot tiga. Thank you kajian dan thank you uh, Muzani tadi plot tiga graf. Okey. So lepas kita plot gunakan data yang sedia ada ni plot tiga graf. Nah. Okey. Lepas kita plot tak, sorry kajian satu lagi soalan saya. Lepas kita plot kita nak kena buat apa pula? Macam mana kita nak tentukan order? Plot why intercept And Uh, one. dah, dah lepas dah buat tiga graf lepas tu macam mana kita nak tahu order yang mana daripada graf-graf tu There's no shit of the graph Hmm, ini pun tak clear juga suara ni Okay last person Thank you Gajan Saya nak tanya Sudais Sudais Eh siapa live ni Tiba-tiba dah live seorang. Sudahis so, mana? You semua tak nak cakap ni. Tak apa, saya jumpa hampa apa tak cakap apa siap. Okey, macam ni. Lagi sekali. Plot tiga graf, okey. Graf mana yang dapat linear? Yang dapat linear adalah order yang kita cari. Okey, awak saya nak plot lah. Plot dan awak cari. Dan kita nak, nak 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 apa tu? Nak declare yang dia adalah yang uh, graf yang betul kena ada sentence ni. Sentence ni perlu dimasukkan sebagai jawapan. Thus, this selection is apa order yang awak dapat because uh, the linear graph is obtained. Perlu ada. Okay. So, upload lah sendiri. Nah. Kemudian daripada situ, uh, tentukan order, tentukan half-life. Half-life ni adalah bila kita dah dapat detect order dia, katakanlah adalah second order. So, gunakan formula half-life second order untuk buat pengiraan. Okay. Yang ini saya nak setiap orang plot ya setiap orang kena plot dan hantar dekat channel, macam biasa nanti saya bagi platform tapak situ awak masukkan jawapan awak okey yang ini buat uh, hantar malam nantilah tiga graf kan saya bagilah masuk untuk awak buat tiga graf ni uh, pukul berapa nanti, nanti saya bagi time limit dia okey next is kita nak masuk uh, second LO tapi kita rehat dululah rehat dalam kadar 956 saya sambung balik 9.10 Okay Boleh rehat dulu Sementara tu uh, boleh try plot graph dulu Okay kita sambung balik 9.10 Jangan ke mana-mana uh, On kan mic ni Jangan kita tak boleh masuk balik dah Okay so kita rehat sekejap Jumpa sekejap lagi Okay, dah kembali awal uh, mana tadi? Okay, uh, ada yang tanya Nak plot pakai kertas graf? Uh, ya, yeah, jawapannya ya yeah. Mesti plot gunakan kertas graf Bila dikata plot Ataupun graphical method Mesti guna graf, kertas graf Sebab kita ada data Bila data, kena uh, Accurate dan precise pada kata sketch baru kita guna tetap biasa. Okey. Kalau ada siapa-siapa nak share jawapan sekiranya awak berjaya tentukan jenis order boleh share siap-siap. Dan masa yang diberi eh, take note lah dekat sini adalah minute tau. Jadi apabila awak mengira nilai K, rate constant, pastikan unit dia betul. Okay. Gunakan time yang diberi dalam soalan. Okay, so lagi saya sambung 3 minit lagi saya buka ini siap-siap Ni. Okay, semua dah ada ke? Masih berada di tempat masing-masing kan? Eh, ada ke tak ada orang ni? Adam, Adam. Ada, madam. Ada. Uh, terima kasih pada yang menjawab. Okay. Next is kita nak masuk objektif yang berikutnya iaitu perform calculation using the integrated rate equation. Okay. Ini C4. Eh tadi graf tu C berapa ya? Tengok, Saad. Tu tulis ya? Okay. Kita tengoklah C berapa tadi. Saad nak check. Ah, uh, graf-graf ni C3 C4 nah. Um, jadi memang tak keluar UPS lah, dia keluar exam. Okay, next perform calculation by using integrated rate law equation, rate rate equation. Okay, dengar sini. Hari tu uh, kita dah senaraikan dah uh, integrated eh sorry. Integrated rate equation. Okay, integrated rate equation ni ada tiga jenis iaitu dia merujuk kepada order-order yang Terlibatlah setiap order ada integrated rate law yang tersendiri. Okay. Saya rewrite semula. Zero order. A not tolak A sama dengan KT. Okay. First order. Lon. A not tolak lon A sama dengan KT. Ataupun kadang-kadang dua ni dia combine. Lon. A note per A sama dengan KT. Mana-mana pun boleh. Tak okay, kisah. Okay. Second order, 1 per concentration A tolak 1 per concentration A note sama dengan KT. A note tu adalah A initial. Okay. Formula tidak akan diberi, kena hafal. Okay, hafal lah formula. Ikut order-order yang tersebut. Okay. Next is kita dah belajar secara teori menulis formula. Next is kita nak tengok <coughs> macam mana nak gunakan formula ni untuk calculation. Okay. Kita pergi kepada soalan tutorial nombor tujuh. Okay, kita baca soalan dulu. Okay, soalannya adalah the conversion of cyclopropane to propene equation ni lah. In the gas phase is first order. Dia dah bagi dah. Sekejap saya highlight kali lain lah. Dia dah bagi dah. Benda ni adalah first order. Okay. So bersyukur lah sebab dia dah bagi. Tak payah tak payah nak sentuhkan teruk-teruk kan. Okay. Dia dah bagi first order. Kemudian dia tambah lagi. Apa yang dia tambah, dia tambah dekat sini. Eh, mana pergi? Saya punya warna kuning. Haa. Hmm with a rate constant dibagi pula rate constant 6.7 darab 10^4 per second dia buktikan lagi dengan unit okey soalan ni dia dah direct dia dah bagi tahu dia adalah first order dan dia confirmkan lagi dengan unit per second ini yang kalau kalau dia tak bagi ungkapan first order ni cara nak tentukan order adalah kita tengok unit k kan ha sini adalah per second so dia adalah first order lah berdasarkan soalan Okay, kenapa uh, dua perkara ni penting? Sebab, okay, baca soalan di bawah. <coughs> If the initial concentration, initial ni awal lah, Ina you know, tadi nak. If the initial concentration of the cyclopropane was 0.25 molar, okay, calculate the concentration after 8.8 minute. Okay, dia bagi concentration A note Ini A note dia dia bagi Tapi dia tanya concentration selepas tu berapa Yang dia bagi masa dalam minit Okay, masa yang diberi dalam minit K kita dalam second Okay, so nanti awak kena tukar Tukar dia punya unit Sebab kalau kita masuk dalam tu Nanti dia tak matching lah Sebab ini second, ini minit Yang ini kena tukar kepada second dulu Okay So, caranya adalah soalan A. Okay. Disebabkan kita dah tahu dia adalah first order. First order, kalau kita nak kira nilai A, kita kena gunakan formula ini. Okay. First order punya formula. Tak boleh pakai zero atau second. Dia akan jadi salah. Sebab ratio ni adalah first order. So, saya akan tulis formula. Lon. Eh, okay. boleh. Lon A node tolak lon A sama dengan KT Okay, ni macam betul kan? Tapi kemungkinan dia boleh juga menjadi salah Kenapa jadi salah? Sebab selain daripada uh, kita menulis formula ni uh, Kita kena gantikan ni A ni kena gantikan dengan molekul sebenar Molekul sebenar tu siapa? A di atas A ni adalah ini Ini A dia kan? Tapi bila kita nak tulis macam tak muat. So kita jangan ambil yang ni. Kita ambil C3H6. Kita simplify kan. Jadi awak sepatutnya menulis lon C3 Sekejap, ya, elok sikit. Lon kurungan C3H6 Nah, tolak lon kurungan C3H6 Sama dengan KT. ha, Ini baru betul Okay. Yang ini dia dia bukan tak bukan tak betul tapi dia akan jadi masalah sebab mungkin tidak diterima. Dia akan ambil risiko. Okay. Yang paling tepat adalah kita kena gantikan nilai A yang sebenar dalam soalan. Okay. nak gantikan molekul A sebenar. Okay. Dah gantikan. A null dia bagikan. Lon 0.25. Tolak lon yang kita nak cari. Okay. Nilai K 6.7 darab 10 negatif 4. Darab dengan T. Okey, T kita dalam minit. Ha, kena jadikan dia second dulu. Darab dengan 60 kan. So dapat 528. Kenapa kena tukar? Sebab unit dia kena samalah. Kalau tidak nanti jadi tak betul. So kirakan dekat saya berapakah nilai C3H6. Okey, teruskan pengiraan. Nak pakai ni pun boleh ni. Kita pakai lon. Kalau tak nak pakai ni kan. Nak lebih mudah. Mungkin awak confuse nak kira lon-lon ni ke. Kita pakai macam ni. Lon C3H6. Lon nah, C3H6. Tutup sama dengan KT. Lon 0.25 bahagi. Sama lah juga sebenarnya. Lon bawa ke sana chiffon chiffon Okey siapa so nak share dengan saya jawapan nilai concentration Apa dapat dulu Anyone anyone Hmm satu Siapa ya Nur Hazira? 0.18 ya betul. Siapa yang bercakap tadi? Saya Siapa seding memberi jawapan? Usni. Usni okay thank you very much 0. Thank you Usni. 0.18 unit m lah. Huh? Betul jawapannya betul. Okay. So, sekiranya ada yang tak dapat, kira sampai dapat lah. Okay. Okay, itu untuk A. Teruskan kepada B. How long? How long ni maksudnya cari masa. T. t. How long will it take for the concentration of cyclopropane to decrease from 0.25 to 0.15? Maksudnya, initial dia 0.25, akhirnya 0.15. Okay. How long? Cari masa lah. Katakan saya ambil formula bahagi ni. Lon. C3H6. Always start with write the formula. Sebab macam biasalah formula kan ada maka. Dah penat-penat hafal kan mesti ada maka. Lon. 0.25 bahagi 0.15. K dia 0.7 darab 10 negatif 4 darab T. Okay. T sama dengan

Okay, siapa nak share jawapan berapa nilai t? siapa nak share? anyone? okey tak ada kira ke t dia? Dia bagi nama je. Ya? hmm nurashikin T726 okey t United okay. United 762. betul T762 7.6 okey buat dua jawapan tu 762 okey betul per second ah unit dia yeah. eh itu key okay. sorry sorry 762 second okey next soalan berikutnya uh, sini pula C. Okey, C ni dia ada uh, bentuk persen. Okey, kalau bentuk persen ni macam mana kita nak selesaikan? Okey, tengok sini. Tengok sini je. Hmm. Okey. Mana dia? How long nak cari masa will it take to convert 74% of the starting material to propene? Okey, kita baca soalan, kita kena tahu dulu uh, berapa nilai starting material. Sekarang ni starting material kita ambil nilai ke atas ni iaitu 0.25. Maksudnya in uh, sorry ini pula. Maksudnya sebab dia bagi persen kan. Uh, C3H6 yang asal adalah 0.25m. Okay, So nak cari C3H6 selepas dia dah convert 74%. Kita kena tolak. 100 tolak 74, balance dia 26%. So awak kena cari 26% daripada 0.25 ni berapa. Kena cari nilai. Itu adalah nilai A dia. Enam dia 0.25, nilai A akhir dia adalah 0.25. Kemudian cari masa. Okay, cuba kira. Ok berapa nilai A akhir dia A akhir ni A, A yang balance lah nah. Kita tak boleh ambil yang 74% yang convert tu Kita nak yang balance So 26% 26% From 0.025 Adakah uh, 0.065 kan 0.065M Ok so loan C3H6 tadi C3H6 yang initial bahagi C3H6 yang akhir tu sama dengan KT ln 0.25 bahagi 0.065 darab 6.7 darab 10 negatif 4 darab T. Okay, T-nya adalah, okay, share jawapan dengan saya. technically markah formula Maksud nilai jawapan akhir nah. Okay, siapa nak share silakan. Betul. 2010 second. Okay, thank you very much. Okay, betul. Okay. Alright. Satu lagi, um, bila kita ada soalan dalam persen, nah, ya, tengok anak, tengok sekejap sini, uh, apa ni, jangan tulis lagi. Tengok sini sekejap, saya nak cerita. Ada satu kaedah lagi, itu kalau kita nak cepat, let's like, say dia soalan, soalan macam objektif ke kan, kita nak cepat. How long to convert ni, yang saya buat ni adalah, uh, dia ada markah tau, dia ada markah bila kita dapat mencari nilai Nilai concentration uh, akhir dia Ini dekat sini ada markah ni Selalu student suka tinggalkan Sebab tu kita ganti satu persatu Ada satu kaedah lagi adalah Dia anggap uh, persen tu dia ambil initial dia 100 Di mana dia buat loan 100 bahagi 26 100 ni dia anggap initial sebab dalam bentuk persen Kan? 26 tu adalah hasil, uh, hasil tolak berapa yang balance So kita boleh juga gunakan kaedah loan 100 ber 26 Jawapan dia sama Jawapan dia sama. Di mana kita tak perlu tukar kepada constitution yang yang nilai ni lah. Okay, tetapi yang ini sekiranya kita nak cepat saja. Soalan Cuk soalan objektif ke macam tu lah. Nah, kalau soalan yang apa ni subjektif, yang ini dia kita kena kira dulu. Ni kita kena kira nilai ni. Kalau tak kira yang ini Gantian ini dia akan jadi salah. Dia, sebab kita tak boleh assume dia 100 dengan 26. Kita kena cari nilai sebenar sekilas eh. Okay. So ini dah selesai. Next kita pergi kepada soalan berikutnya. Okay, soalan nombor 8 tutorial. Okay. Baca soalan. Uh, tentukan order dan uh, formula yang awak nak gunakan. Okay. Buat dulu. Okay, baca soalan dan decide order apa soalan ini. Order apa ni? First order. Boleh tak saya boleh nampak tak punya ni? Yes, first order. Sebab rate constant dia dalam per second. Okay. So yang ini kita gunakan kaedah menentukan order melalui unit Okay. So, kenapa kita kena tentukan lagi sekali? Sebab kita nak decide formula mana yang kita perlu guna. Okay. Teruskan buat calculation. The decomposition of dinitrogen pentoxide is as given. Calculate the concentration of dinitrogen pentoxide after 3.2 minutes If the initial concentration is as given. Okay. Nak cari concentration yang akhir dia selepas 32 minit Yang ini dalam second tau Berhati-hati dengan unit Dekat sini dia bagi second Unit mesti follow rate constant okay. Soalan B If the initial concentration Of zero uh, of the peroxide adalah 0.35 Calculate the time needed for the concentration to reduce itu 0.08 molar by 62%, 62% Okay Dia bagi nilai initial tau Jadi jangan ambil 100 bahagi dengan balance 62 ni berapa tau 100 tolak 62 by 38 Kena cari nilai 38% daripada 0.35 berapa Okay sebab dia bagi initial So kena buat pengiraan macam tadi Okay teruskan buat pengiraan Saya nak dengar jawapan boleh type juga jawapan kat bawah kat dekat situ kat message soalan 8a yang ini first order tadi pastikan gantian itu menggunakan molekul yang sebenar n2o5 Tengok ya, saya kurungkan kedua-duanya letak lon kat luar tu. Jangan lupa letak kurungan yang besar. Okay, siapa nak cuba concentration bagi Kira nak N2 O5 Okay, siapa nak cuba? Paling nama lah. Saya legging ke awak legging ya? Okay, jawapan daripada Faik Faik Iqbal. Mana Faik? Awak ada ke tak ada ni? Hello, dengar tak? Dengar, Madam Oh ada pun orang hmm. Cepat, siapa nak share? Tak boleh lagi ke? Share lah satu dulu 0.23 ah, Betul Thank you uh, Husni 0.23M Thank you Hazira Betul Okay So betul Maksud nilai macam biasa ya Okay Number 2 How long masa? Okay eh. ah, Time needed tu how long masa dia T1 dan T2 berapa setengah jam lagi Lagi, lagi, lagi. Tak ada dah. Soalan satu. T sama dengan. T satu Dua lapan sembilan tiga. Dua lapan sembilan empat. Betul? Dua, lapan, sembilan, empat, second. Betul? Okey, yang kedua. 2894, 2893 dua, lapan, sembilan, empat, dua, lapan, sembilan, tiga boleh. Dua-dua saya terima. Okay, soalan yang kedua tu kena tukar ya. Saya nak tanya dulu berapa okay, initial dia kita tahu. C mana tadi? Bukan C. Saya nak tanya concentration dulu. n 205 o initialnya adalah 0.35. Berapakah initial selepas 38% untuk tu? n 205 o Okay, nak tahu berapa concentration dekat sini dulu. Jawapan dia betul 1897 betul Berapa konsentrasi yang awak dapat Untuk nilai penggantian Jangan guna yang 100 tu Konsentrasi 38% Berapa Yes 0.133 Betul So sini ada markah nah. Ni ada markah ya sebab dia bagi nilai initial. Okay very good. Hmm. Okay boleh ah? nak? Bagus. Okay seterusnya soalan nombor sembilan. Last. Last question. Baca dan bagi tahu saya apakah order bagi soalan ini. Aiden, atoms combine. Jawapan second order. Okay, betul second order. Thank you very much. Sebab nilai K yang kita ada, unitnya adalah M negatif 1, S negatif 1. Okay, saya dah maklumkan bahawa nak tentukan order boleh tengok unit. Okay, since awak dah tahu uh, dia adalah second order, jari teruskan kepada pencarian berikutnya. Kena gunakan second order punya formula. Okay. Huh? Okay. Saya tulis satu. Second order dia adalah satu per A tolak satu per A node sama dengan KT. Okay. Lagi sekali bila kita dah ada uh, concentration yang betul kita tak boleh gantikan nilai A lagi dah. So kena buat satu per I lah. Satu per I tolak satu per I node sama dengan KT. Okay. Teruskan pengiraan. Soalan nombor satu apa? concentration i concentration i eh i minus pula i saja berapa b1 berapa b2 berapa okey ada berapa minit lagi 20 minit okey siapa dapat teruskan bagi jawapan Okey, siapa nak cuba? Masuk nilai dia hati-hati ya. Masuk nilai, uh, sorry, formula berjaya ingat, masuk nilai berjaya masuk, tapi bila awak nak me mengira kiri kanan-kiri kanan dia dah takut problem kepada kaedah pengiraan kita kan. So saya nak check dululah berapa jawapan I I, I yang awak dapat. Ha uh, I lah. Seorang dulu siapa berjaya? Kita nak habis masa dah ni Satu poin Satu sembilan That's pun negatif dua belas betul Satu poin Saya ambil satu poin dua dah Darab sepuluh Negatif dua belas Mula Ataupun yang lebih kurang lah Macam Alia dapat Satu satu sembilan pun boleh Okey betul Terima kasih Alia Yang lain sama ya Okey seterusnya calculate the half life okey half life padah okey half life kita patah balik dekat depan tengok di uh, pada bahagian table yang kita dah bincang semalam dekat table tu eh oh, uh, sebelum tu siapa Lydia okey thank you Lydia Lydia and Alia okey kita okay, pun tadi half life nak buat half life so tengok balik formula half life dekat depan untuk second order t half adalah satu per k a kan a note kita adalah i lah i note gantikan a tu uh, sama juga formula t half kena hafal ikut order okey untuk yang pertama berapa yang kedua berapa i dia dia dah bagi dekat situ initial dia berapa ni ni initial dia oh sorry just masukkan value saja K okay, dah ada kat atas. Okay, so saya nak cepat ya. So saya share jawapan. 3.4 darab 10 negatif 10 second. This one 2.4 darab 10 negatif 10 second. Okay, so semak jawapan 1, 2, 3. Okay, alright. So kita habis setakat ni dulu. Sebelum kita selesaikan uh, kelas hari ni, kita pergi kepada uh, nyataan LO lah. Patah balik. Ranking lah, sekejap eh. Macam, eh? Okey. Dengar ya, hari ini kita belajar apa? Okey. Saya uh, dah habis tau. Satu pasal satu ni dah selesai. Okey, tengok apa yang saya dah ajar awak. Yang pertama, pastikan awak boleh define reaction rate. Reaction rate adalah apa-apa. Kedua, pastikan awak boleh menulis differential rate equation yang ada di A per DT tu. Ada positif negatif kat depan tu positif untuk produk negatif untuk reactant. Okay, yang ketiga uh, men mengira rate differential sama ada nak rate disappearance ataupun rate formation. Kemudian define rate law order dan juga half-life dah cerita dah. Menulis rate law with respect to order, ini pun saya dah cerita tadi. Kalau kira nilai x, uh, siapa x tu respect kepada dia? Untuk y respect kepada siapa? Overall baru kita jumlahkan. Okey, berikutnya uh, menulis rate integrated bagi setiap satu order zero first and second, hafal formula TRG G menentukan order of reaction yang melibatkan tiga jenis cara. Okey, saya ulang. Cara yang pertama initial rate method dia akan bagi data dan awak kena compare. Okey, half life method kita guna graf iaitu a lawan t. Tengok bentuk graf yang awak dapat. Kalau straight adalah zero order, kalau lengkung sama ada first ataupun second, cara tentukan tengok beza half life pertama dan kedua. Yang ketiga, linear graph method ini yang paling uh, popular berdasarkan uh, integrated rate equation. Ada dua jenis graf. Graf yang sat, yang pertama uh, nilai y dia agak panjang tetapi semua lalu origin. Pattern yang kedua, nilai Y dia adalah A, lon A ataupun 1 per A. Cara nak tentukannya adalah kena plot tiga jenis graf. Kemudian tentukan graf mana yang sama seperti teori. Okey, cara untuk cepat, cepat katakan dalam exam, uh, sebelum awak plot, awak ambil kalkulator, kira dulu nilai K constant bagi setiap satu, uh, nilai K dari setiap satu order yang mana yang constant itulah yang awak plot. Supaya dia lebih cepat Okay Akhir sekali adalah Kita tadi kita belajar Perform calculation <coughs> By using integrated rate equation <coughs> Ini yang tadi Baca soalan Berdasarkan nilai K uh, Unit pada K Tengok uh, apa unit dia Tentukan order Kemudian pilih formula yang patut guna Okay So maksudnya kita selesailah 1.1 Okay selesai Okay, kerja awak adalah hari ini 12 hari bulan 1 awak kena plot graph. Okay, nanti saya send tapak masukkan tiga jenis graph dalam tu, perlu ada ayat di uh, order is apa because of apa. Ayat yang ayat yang untuk menjelaskan order yang awak dapat. Okay, kemudian saya ada send soalan uh, CEE. Soalan CEE tu, okey ni satu ni dua, soalan CEE ni buat buat ya. Ha, nanti check jawapan dengan saya. Boleh PM saya untuk semak jawapan yang awak dapat. Ni dah boleh buat semua dah. Okay. Okay itu saja untuk hari ini. Ada sebarang pertanyaan sebelum kita habiskan kelas. Uh, yang saya conteng ni kalau awak tak sempat macam biasa saya akan upload dalam g di, di bawah discussion notes. Contohnya uh, Rekod saya akan bagi tapi rekod ni since kita punya line tak berapa cantik Jadi saya nak uh, loading video tu agak lambat Mungkin petang-petang nantilah baru boleh settle dia punya loading tu Malam nanti baru dia ada Okay? Tak ada apa kan nak tanya kan? Senyap je, selalunya jaranglah lah tanya Sekejap tengok sat sini Stop sharing dulu